Prawa Parit Buntar. Tuan Sinyal Petua, soalan saya nombor 10. Terima kasih Tuan Sri Yang Dipertua, terima kasih kepada Yang Berhormat Parit Buntar di atas soalan yang dikemukakan. Tuan Sri Yang Dipertua, pada masa ini terdapat seramai 129 orang jururawat yang memiliki ijazah sarjana muda dalam bidang kejururawatan dan berada dalam grad U41 dan U42 yang bertugas di hospital dan klinik kesihatan di Kementerian Kesihatan Malaysia. Dan selebihnya seramai 307 orang adalah di bawah kumpulan sokongan. Kerajaan telah meluluskan serta melaksanakan skim perkhidmatan bersepadu jururawat yang berkuat kuasa mulai 1 Januari 2005. Skim perkhidmatan tersebut telah menetapkan bahawa perlantikan boleh dibuat pada grade U29 bagi mereka yang mempunyai kelayakan di peringkat diploma, dan pada grade U41 bagi mereka yang mempunyai kelayakan di peringkat ijazah sarjana muda dengan kebujian dalam bidang berkaitan. Skim perkhidmatan bersepadu jururawat ini juga membolehkan jururawat yang berada atas grade U29, U32 dan U36 yang memiliki kelayakan ijazah sarjana muda dengan kepujian dalam bidang yang berkaitan memohon untuk dilantik ke jawatan jururawat grade U41 melalui Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Malaysia ataupun SPA. Selain itu, anggota berkenaan juga layak dipertimbangkan kenaikan pangkat ke grade U42 melalui urusan kenaikan pangkat yang dilaksanakan bertakluk kepada syarat-syarat skim yang ditetapkan. Terima kasih. Parit Buntar. Terima kasih Tan Sri Yang Ketua. Saya ada soalan. Mengikut kajian yang dibuat, seramai 75,000 jururawat di negara ini dipahamkan hanya 3% saja secara menyeluruh yang memiliki ijazah kejururawatan. Ini satu keadaan yang agak kritikal kerana negara kita ini masih belum ada satu reformasi tentang mewujudkan jawatan kejururawatan ini dalam bentuknya yang profesional. Oleh itu, satu usaha perlu dibuat untuk memastikan satu jawatankuasa dibuat khas supaya mereka yang mempunyai ijazah secara profesional akan melonjakkan lagi apa yang dikatakan sebagai healthcare di dalam negara kita ini. Oleh itu saya ingin membuat soalan kepada Menteri, adakah usaha-usaha dibuat untuk mereformasikan kejururawatan ini dari segi pertama, saya juga dipahamkan jururawat yang ada diploma ini mereka tidak banyak diberi galakan untuk sambung ke peringkat ijazah kerana terlalu beban dengan kerja-kerja mereka. Sedangkan dari sudut karier mereka perlu diberi satu lonjakan. Yang kedua ialah ketua unit atau jururawat itu sendiri mestilah di kalangan yang ada ijazah, bukan daripada mereka yang sekadar naik kerana pengalaman, tetapi perlu ada sesuatu supaya boleh dibudayakan dalam mereka menjalankan tugas itu supaya mereka lebih profesional. Jadi yang ketiga, saya mohon kementerian juga supaya lihat masalah hari ini bagaimana jururawat-jururawat hari ini lebih suka bekerja di swasta kerana gaji mereka yang lebih lumayan berbanding dengan kerajaan. Sekian masa. Terima kasih kepada Yang Berhormat Parit Buntar di atas soalan tambahan tadi. Sebenarnya Yang Berhormat, jumlah 70,000 yang dikemukakan oleh Yang Berhormat itu agak kurang tepat kerana jumlah yang sebenarnya keseluruhan jururawat yang mempunyai kelayakan U29 hingga ke U48 adalah seramai 39,213 orang, Yang Berhormat. Yang secara menyeluruh yang dibuat oleh UM untuk ini termasuk swasta, saya dah difahamkan. Ini hanya yang dengan KKM. Mungkin jumlah yang dikemukakan oleh Yang Berhormat adalah termasuk jururawat yang bekerja di swasta. Okay, dalam usaha
Kementerian Kesehatan untuk melakukan reformasi dan juga galakan kepada jururawat-jururawat untuk berkhidmat bukan saja di fasiliti-fasiliti Kementerian Kesehatan, namun juga di klinik-klinik kesehatan daerah-daerah. Pelbagai insentif telah diperkenalkan berbentuk allowance yang disediakan bagi menggalakkan profession kejururawatan ini, dan antara insentif-insentif yang ditawarkan adalah dari segi bayaran insentif perkhidmatan kritikal yang ditawarkan sebanyak 15% daripada gaji pokok kepada jururawat di bawah grade U29, U32 dan U36, dan 5% daripada gaji pokok yang ditawarkan kepada jururawat U41, U42, U44, U52 dan U54 sendiri. Bayaran insentif peru udara juga ditawarkan, di mana sebanyak ringgit Malaysia RM30 ditawarkan bagi satu penerbangan pergi dan balik diberikan kepada jururawat yang melakukan perkhidmatan udara. Dan seterusnya adalah berbentuk bayaran insentif merawat pesakit jiwa, TB dan kusta, penyakit-penyakit yang berjangkit, iaitu RM60 sebulan. Dan bayaran insentif post basic jika ada kelulusan yang melayakkan jururawat tersebut sebanyak RM100 sebulan ditawarkan kepada jururawat kita. Dan selain itu, pihak Kementerian Kesehatan menawarkan allowance upah jahit pakaian seragam dan juga imbuhan tetap perumahan sebanyak RM180 sebulan untuk jururawat grade U29, U32 dan U36, dan sebanyak RM250 sebulan untuk grade U41, U42, U44, U52 dan U54. Untuk pengetahuan yang berhormat, ada dua skim yang ditawarkan untuk kenaikan pangkat seseorang jururawat, sama ada ianya berbentuk ijazah ataupun kenaikan berdasarkan pengalaman. Ketua unit mempunyai kedua-dua. Apabila seorang ketua unit ditempatkan, kita tidak menetapkan hanya pada berdasarkan pengalaman, namun kelulusan yang ada pada seseorang jururawat dan kemampuan untuk mengetuai sesebuah unit juga diambil kira, dan ianya telah dilaksanakan di beberapa hospital yang berhormat. Untuk menjawab soalan yang berhormat yang mengatakan bahawa lebih ramai yang tertarik dengan perkhidmatan di peringkat swasta, saya merasakan bahawa jika dibandingkan dengan penjawatan yang lain di bawah Kementerian Kesehatan Malaysia, penjawatan di peringkat jururawat adalah yang tertinggi, iaitu 80%. Ini menunjukkan 90% yang menyertai perkhidmatan kejururawatan dan pengisiannya adalah dalam 80%. Jadi ini menunjukkan bahawa terdapat minat di kalangan masyarakat untuk kepada perkhidmatan kejururawatan ini, dan kita sebenarnya tidak di bawah kementerian tidak mengalami masalah untuk mendapatkan perkhidmatan jururawat, kerana college sama ada di peringkat kerajaan ataupun swasta banyak menawarkan skim-skim ataupun skim-skim dan juga pengajian di dalam bidang kejururawatan, dan ramai sebenarnya di kalangan jururawat kita, bukanlah sejumlah hanya 3%, tapi lebih daripada itu telah berkhidmat dan telah mempunyai ijazah masing-masing. Ada di antara mereka yang memohon untuk bercuti bagi melanjutkan pelajaran, dan ianya sebenarnya pihak kementerian menggalakkan perkara ini di kalangan kaki tangan Kementerian Kesehatan. Terima kasih yang berhormat. Masih, Alil yang berhormat.